Hello guys, so hari ni aku akan buat tutorial video yang aku post hari tu dekat TikTok. Tutorial untuk kali ni aku hanya rekod 4 video saja, okey? Tips yang paling penting untuk korang buat video ni, korang pastikan background korang ni kena berlainan. Tahap transition ni hanyalah easy saja, okey? Korang tak perlu risau, tak payah pening kepala, tak payah apa-apa. Jom kita record video. Ni lokasi pertama aku. So untuk video pertama ni korang perlu record macam biasa je, korang senyum. Lepas tu korang pusingkan kamera. Lepas tu korang pergi ke atas kepala korang. Untuk video kedua korang cari background lain. Korang start record daripada atas kepala, turun bawah, lepas tu naik atas, lepas tu korang turun sampai habis. Okay, nice. Untuk video ketiga pula, korang record je macam video kedua tadi. Daripada muka korang turun ke bawah, lepas tu naik ke atas balik. Okay, untuk video last sama je step dia. Korang record muka korang, lepas tu turun ke bawah, lepas tu naik balik. Okay, lepas tu korang senyum lah apa-apa. Senang je kan? Jom kita edit pula. Aku edit pakai VN saja. So benda yang pertama korang perlu buat, korang slide je sampai video pertama ni, korang slide je ke hujung sampailah atas kepala, sampai dia nampak hitam atau blur-blur macam ni. Okay, korang split, lepas tu korang delete. Okay, video kedua korang cut dekat blur juga. Okay, nampak blur-blur tu, split je, lepas tu delete. Ok, untuk ending video kedua ni korang cut dekat sebelum dia ke bawah. Ok, korang split, yang belakang tu korang delete. So video ketiga dekat pertengahan dia tu korang split, lepas tu korang delete. Ok, untuk ending video ketiga korang slide. Ok, korang split je. And video last korang potong dekat tengah-tengah juga. Ok, bagi dia sama. Ok, korang potong je macam ni. Dah dapat. So hasil video dia macam ini. Senang je kan guys? Ok, actually transition ni memang banyak jenis lah. Ada yang lompat, ada yang kiri, ada yang kanan, and memang banyak ah, memang ada banyak lagi yang keluar daripada bumi lah, apalah. So yang paling penting korang kena kreatif and banyakkan lagi explore. Okay, and so kalau korang suka video tutorial ni, korang boleh like, subscribe and share. Assalamualaikum.